Hi, Assalamualaikum everyone. So hari ini kita akan mula belajar the basic of accounting untuk kod ACC 406. So sebelum kita mulakan, ada a few things yang El nak bagi tahu. First, abaikan segala bunyi bising, especially bunyi ayam. Biasalah duduk rumah kampung ni memang tak boleh avoid pun bunyi ayam. Second, kalau ada masalah in terms of my voice ke, transition PowerPoint ke, atau apa saja berkenaan video ni, boleh bagi tahu dekat ruangan komen di bawah ataupun personally. Dan yang ketiga, kalau ada masalah in terms of tak faham itu ini, boleh PM, okay? So, apa yang perlu kita belajar dalam basic accounting ni ada tiga. Pertama, what is accounting? Maksudnya kita akan belajar items-items yang ada dalam ACC 406 ni. Yang kedua, kita akan belajar accounting equation. Ada dua jenis equation. Dan yang ketiga, kita akan belajar effects of increases and decreases. Maksudnya kita akan belajar debit, credit untuk items yang ada. First, kita akan belajar what is accounting. So, ada tiga basic items yang perlu kita pegang sampai akhir tajuk, which are asset, capital, liability. Tapi ada pecahan-pecahan yang perlu kita consider, which are current asset, non-current asset, current liability, non-current liability, capital, drawing, revenue dan juga expenses. So, for each category, kita ada meaning dan juga examples itself. So, macam mana kita nak differentiate dan juga kenal pasti yang ni apa, yang ni apa. Okay, so korang kena tahu, aset ni terbahagi kepada dua, iaitu current asset, non-current asset. Bezanya, current asset ni dalam masa setahun, non-current asset ni lebih dari setahun. So, aset ni kan, kalau kita kaitkan dengan daily life kita lah kan, aset ni benda yang kita boleh tukarkan kepada cash. Maksudnya, apa yang kita ada. Contoh, cash, bank, account receivable. Jadi, account receivable tu apa? Account receivable tu adalah orang berhutang dengan kita, which means kita ni sebagai penghutang. So, orang tu boleh bayar hutang dekat kita dalam masa setahun. Okay, sama juga dengan liability. Ada dua kategori, which are current liability dan juga non-current liability. Liability ni, kalau untuk kita faham, dia adalah debt, iaitu hutang. So, kita ada hutang dalam masa jangka pendek, iaitu setahun, dan juga jangka masa panjang. So, kalau current liability ni maksudnya kita ada account payable, bank overdraft. Kalau account payable tu maknanya kita berhutang dengan orang. Okay? So, kita mampu untuk bayar dalam masa setahun. Long term liability, which are mortgage ataupun bank loan. Kalau kita ada buat pinjaman dengan bank, kan, kita akan contract kita, hutang kita dengan bank tu lebih dari setahun. Contoh, kita pinjam $10,000 daripada Maybank. So, untuk kita bayar balik kepada Maybank tu mengambil masa lebih dari setahun, bergantung kepada berapa interest yang kita dikenakan. Okay, next kita ada capital dan juga drawing. Capital dan drawing ni, dia punya utama dia adalah owner equity, okay? So, apa yang selalu orang confuse, capital ni adalah kita bawa masuk barang sahaja. No, capital ni apa jenis yang kita bawa masuk ke dalam business, okay? Apa sahaja kita bawa masuk, cash, bank, barang, semua benda tu adalah capital. Capital ni maksudnya owner tu yang bawa masuk. Okay, drawing ni pula, owner tu yang bawa keluar apa benda yang dia bawa masuk tadi. Contoh, dia bawa keluar duit, dia bawa keluar office equipment, dia bawa keluar goods ataupun inventories yang dia dah beli. So, itu adalah orang kata mainan di antara capital dan juga drawing. Dan yang terakhir, kita ada revenue dan juga expenses. These things, orang kata sangat senang. Revenue tu adalah semua benda yang kita terima. Okay, rental receive, apa lagi, discount receive, kita ada apa benda lah, segala jenis receive. Dan juga expenses. Expenses ni apa segala jenis yang paid, dibayar. Kita bayar gaji pekerja, kita bayar utilities, kita kita bayar
administrative punya fee, anything yang berkaitan dengan expenses, okay? So, kalau orang confuse items untuk revenue dan juga expenses ni, senang sahaja keyword dia. Apa benda yang kita rasa kita akan terima, receive, itu adalah revenue. Apa sahaja yang kita rasa kita bayar, yang company kena keluarkan duit, business kena keluarkan duit, itu adalah expenses. Next, kita akan tengok accounting equation. Ya, inilah yang L cakap tadi, iaitu the basic one. Okay, so kita ada asset, capital dan juga liability. Basic equation ni, kita memang kena pegang sampai habis tajuk. Which means, kita kena tahu, apa orang kata, tiang lah kan, tiang kita. Contoh, kalau debit tu apa items dia, kalau kredit apa items dia. Maksudnya, basic equation iaitu asset equal to capital plus liability, ini adalah pegangan utama untuk accounting. Ingat ya, asset equal to capital plus liability adalah pegangan utama untuk accounting. So, daripada basic equation ni, kita boleh kenal pasti yang mana debit, yang mana kredit, increase ke, decrease ke. Okay, so kita kena faham basic equation ni sangat penting dan kita kena pegang sampai habis tajuk. Daripada basic equation, which is asset equal to capital plus liability, kita boleh jadikan expansion equation, iaitu asset plus drawing plus expenses equal to capital plus revenue plus liability. Cuba kalian tengok basic equation, ada 3 items je kan? So, bila kita expandkan dia, dia ada 6 items. Okay? 6 items. Kalau kalian boleh relate basic dan juga expansion equation ni, ini semua adalah items yang ada dalam accounting, iaitu current asset, non-current asset, liability, expenses, drawing, revenue. So, mainan di antara equation ni sangat penting. Okay, mainan di antara equation ni sangat penting. Okay, so kenapa ADE duduk belah kiri? Kenapa CRL duduk belah kanan? Okay, so kita akan tahu next slide kenapa expansion equation boleh jadi macam tu. Okay, so apa yang perlu kita tahu dekat sini? Basic equation yang perlu kita jadikan pegangan utama adalah asset equal to capital plus liability. And then dia boleh expand kan kepada asset plus drawing plus expenses equal to capital plus revenue plus liability. As you guys can see here, ada expansion equation dekat sini, which is asset plus drawing plus expenses equal to capital plus revenue plus liability. So, macam El cakap tadi, this expansion equation ada kaitan dengan apa debit kredit dan apa increase decrease. So, kalau kalian boleh nampak dekat paksi tengah yang L dah bahagikan untuk equal punya simbol, so kita boleh tahu ADE duduk belah kiri, CRL duduk belah kanan. Kenapa? Kenapa macam tu? Okay, kita tengok satu persatu. Asset, drawing dan juga expenses, bila dia increases, anak panah atas tu, dia akan duduk belah debit. Meanwhile, kalau capital, revenue dan juga liability, bila dia increases, dia akan duduk belah credit. Okay? ADE, bila dia increase, dia akan duduk belah debit. CRL, bila dia increase, dia akan duduk belah credit. Okay. So, macam mana kita nak tahu pula kalau dia kena duduk debit atau credit sebaliknya? Okay, senang sahaja kita vice versa kan dia, which means ADE bila dia decrease, dia akan duduk belah credit. CRL bila dia decrease, dia akan duduk belah debit. Maknanya dekat sini, asset, drawing, expenses tu adalah asalnya debit. CRL, capital, revenue, liability, asalnya adalah credit. So, both ni, orang kata both sections kan, sebab kita ada expansion equations, iaitu ADE equal to CRL. So, this expansion equation bila kita bahagikan kepada dua, satu duduk debit, satu duduk credit. So, both ni akan jadi increases. Okay, saya harap korang faham setakat ni. And then, bila dia ada berlaku transaction macam decrease lah, withdraw lah, so maksudnya macam kita nak tahu dia duduk debit atau credit.
kita tengok formulation dia kat sini. Maksudnya ADE asalnya adalah duduk belah debit, iaitu increases. So bila dia decrease, automatic dia akan duduk belah credit. Same goes to CRL, capital, revenue dan juga liabilities. Asalnya dia adalah credit increases. So bila dia berlaku any changes transaction, so dia akan decrease duduk belah debit.